Ni Abang Azhar tak? Ya, bang. Dari mana Semarang dia? Dari setapak lah Silampan. Mana tahu air ni? Tahu melalui kawan-kawan. Dia bagi tahu tentang khasiat air ni lah. Lepas tu ni dah minum dah lah. Dah minum dah 3 botol dah minum. Lepas tu rasa mana pada? Masalah apa lu? Saya tak tahulah, mungkin angin, mungkin masalah angin dalam badan ke. Saya apabila dah minum air tu, badan saya rasa okey lah, sedap berpeluh, macam segar sikit lah daripada dulu. Kerja malam tak? Saya kerja malam. Oh, tak bagi saing cuba? Saya dah bagi dah dekat kawan saya cuba. Kawan saya ni dia ada masalah pembuangan selalu. Pembuangan air besar selalu. Tapi apabila dah minum air ni, dia macam pembuangan dia tu teratur. Dia mengikut dia punya tu lah. Dia punya cara-cara tu. Dia tak ada selalu nak buang, tak ada. Dia macam teratur macam tu. So kawan saya pun cakap air ni pun okey lah, tak ada masalah lah. Abang dulu dia air hidung tak? Keluar ke hidung lah, air keluar ke hidung. Selalu semua malam, demam malam. Demam malam tak? Oh, demam malam. Lepas tu batuk, last sekali batuk sampai keluar ni lah. Macam dekat dalam tu sampai batuk. Macam darah. Kan tak ada darah, dia macam lendir-lendir macam tu lah batuk. Tapi lepas minum air ni alhamdulillah tak ada. Alhamdulillah tak ada masalah, okey. Benda baik ni kita kena kongsi lah. Jangan lupa kongsi dengan kawan-kawan, insya-Allah. Kita bantu kalau juga. Okeylah. Terima kasih.